Assalamualaikum, selamat pagi semua. Saya hari ini bersama-sama anda untuk membawakan satu diskusi berkaitan tentang semangat kita nak beraya ni lagi kurang pada seminggu. Jadi sebelum itu marilah kita memanjat kesyukuran kehadrat Ilahi kerana memberi kita lagi ruang untuk berjumpa di platform live stream ni untuk berdiskusi tentang isu-isu yang saya kira sangat penting dan sangat relevan dengan keberadaan kita pada hari ini. Jadi saya sebagai moderator anda, saya Dr. Nur Syuhada daripada Jabatan Kesihatan Komuniti USM akan menemani anda untuk sesi webinar pada siri kelima. In fact, kita dah ada 4 siri sebelum ini dan inilah siri yang kelima di mana kita membawakan tajuk yang sangat menarik iaitu Elak Gemuk Hari Raya. Jadi kita hari pejam silik kita sekarang dah hari yang ke-25 kita berpuasa. So jadi ada less than 5 days, dalam less than a week untuk kita untuk beraya, dan saya pasti semua penonton semua mempunyai semangat raya tu pun dah sampai ya. Kalau kita dengar radio pun lagu raya memang non-stop berkumandang. Tapi dalam semangat kita untuk beraya tu kita masih perlu mengingatkan diri kita tentang pentingnya untuk kita mengamalkan gaya hidup sihat. Tak kiralah raya ke tak raya, it's always an important thing for us to do. Cumanya pada kali ini mungkin kita ada sedikit concern ataupun sedikit kebimbangan lah boleh dikatakan kerana daripada 30 hari kita berpuasa, kemudian kita beraya, terdapat sedikit perubahan daripada corak pemakanan kita. Contoh waktu kita berpuasa, 30 hari berpuasa tu kita menahan lapar dan dahaga, tidak makan dan minum waktu siang harinya dan cuma dapat makan pada waktu malam. And then bila sampai pada hari raya tu, kita have like 24-hour access to food. So mungkin daripada segi perubahan corak pemakanan inilah yang membawa sedikit kebimbangan kepada kita tentang masalah kegemukan pada hari raya. Tapi saya rasa lebih baik kalau kita bincangkan isu ini dengan pakar dalam pengamalan gaya hidup sihat, iaitu saudara Kevin. Jadi kami bawakan kepada anda saudara Kevin Zahri yang saya kira sudah bersiap sedia dan sangat bersemangat saya rasa untuk membincangkan tentang hal ini. Kalau tengok poster kita pun Kevin dah siap pakai baju raya, dia memang songkok dah. Patut hari ni pun baju raya kan. Jadi saya rasa saya tak perlu give elaborate introduction Kevin. Kevin sangat popular in terms of pengamalan gaya hidup sihat. Dia juga pengasas program Bukan Soal Kurus yang telah running since 2013 I believe and still running now. And Kevin juga adalah fellow industry USM dan saya sangat committed bekerjasama dengan USM dalam mempromosikan gaya hidup sihat. Jadi hari ini Kevin, kita akan berbicara tentang elak kegemukan di hari raya. Saya
saya sendiri sangat tertanya-tanya lah personally, like is it a norms? Is it satu normal untuk kita untuk people to get fat or untuk gemuk selepas ataupun di waktu Hari Raya, dan kenapa many people mengadu tentang masalah kegemukan pada waktu perayaan yang sepatutnya kita rasa macam is perayaan yang sangat mulia kan, but again there's a side effect of it. So yeah, hands over to you. So thank you so much Dr. Syuhada and USM yang disayangi kerana sudi mengadakan sesi kita pada pagi ini. And this is soalan yang penting kita perhaps mengulas dengan sebanyak mungkin. And sering juga saya ditanya oleh pihak media, kenapa kebaikan Ramadan yang mempunyai pelbagai manfaat kesihatan, termasuk kawalan berat badan, stabilkan glukos, kolesterol, stres dan sebagainya, kenapa ia sukar untuk dijadikan tabiat yang berpanjangan selepas kita dah mengamalkannya selama sebulan. And the jawapan is always Hari Raya. Hari Raya itu is macam pemutus rangkaian daripada tabiat yang begitu positif, begitu menggalakkan, begitu sihat, yang tiba-tiba diraikan dengan kemerdekaan dan sebagainya dalam keadaan yang sebulan juga. So selepas berpuasa sebulan dan berhari raya sebulan itu, in a way dia macam bukanlah membatalkan usaha Ramadan dari segi cuba untuk membaiki pola pemakanan. Hari raya sering menjadi in a way gangguan untuk meneruskan tabiat tersebut kerana kita begitu gairah and begitu teruja berdepan dengan musim perayaan, especially tahun ini yang dinanti-nanti setelah mungkin ramai di kalangan para penonton yang tidak dapat berhari raya sejak 2019 mungkin 2020, 2021 disebabkan COVID pandemic kita, ramai orang tidak dapat balik ke kampung. So this is the year yang dinanti-nantikan insya-Allah, di mana ramai orang ingin melepaskan geram bersama dengan keluarga dan sebagainya. And the reality is everyone secara umumnya akan menaikkan berat badan dalam bulan Ramadhan, bulan Syawal, terutamanya dalam sehari 2-3 hari pertama. And the reason why akan ada kenaikan berat badan dalam 1, 2, 3 hari raya itu is because of the insulin dengan air yang dipermainkan. So nak benarkan saya untuk kongsi sikit Dr. Syuhada, why we lose weight dalam bulan Ramadan is because kita menghadkan pengambilan makanan daripada sahur sampai ke maghrib. So there is a deficit calorie yang menyumbangkan mungkin 1-2 kilo. But then ramai orang kurangkan 3, 4, 5 kilo di Ramadan. Why is because disebabkan tak minum air dan tak makan di antara sahur sampai ke maghrib. Insulin akan lebih stabil, glukos darah lebih stabil, and your body akan flush air dalam waktu Ramadan itu. Why? Because insulin perlukan rangsangan glukos untuk menyimpan jumlah air yang lebih banyak. So apabila seseorang mengamalkan diet seperti diet Atkins, diet keto, intermittent fasting maupun puasa Ramadan, dia menghadkan pengambilan karbohidrat daripada sahur sampai ke maghrib in our case, and justru itu badan akan buang air yang tertentu because the body will say jumlah air yang diperlukan untuk menghadamkan karbo sebelum Ramadan dah tak perlu. So your body will flush this air untuk menyesuaikan diri dengan keadaan berpuasa. But sama juga dengan seseorang yang berhenti diet keto, diet Atkins, and in this case berhenti berpuasa, tiba-tibanya karbo kembali dengan kekerapan yang banyak, karbo kembali dengan kuantiti yang mengejutkan insulin badan. The insulin will spike
dengan tabit pemakanan di hari raya nanti, and then insulin will tell the body, hey body, air yang dulu tak diperlukan sekarang perlu, because your body cannot menghadamkan karbo tanpa air. Saya ulang penting, badan tak boleh menghadamkan karbo tanpa air. So based on pola pemakanan, badan akan menyimpan jumlah air yang tertentu. So di hari raya tiba-tiba badan berdepan dengan jumlah karbo yang banyak. And air tak ada. Why? Because kita dah berpuasa sebulan. So justru itu dalam masa 1, 2, 3 berhari raya sahaja, hasil daripada makanan yang berkarbohidrat pagi, siang dan malam, your body akan naturally store a lot of water because dikejutkan dengan pengambilan karbo yang banyak. This is lebih kurang sama, Dr. Syahada, macam pelari marathon yang buat carbo loading. Dia mengelak makan karbo mungkin 1-2 hari sebelum larian jarak jauh. Dan malam sebelum larian esok paginya, beliau akan makan karbo yang agak banyak untuk mengejutkan again insulin and takungan air badan. So it's the same thing juga, ia akan terjadi di hari raya because kita akan berdepan dengan lemang, biskut, air manis, rumah terbuka. So there will be a very normal kickback di mana akan adanya peningkatan berat badan 1-2 kilo, which should not mengejutkan sesiapa because ia hasil daripada makanan yang berkarbohidrat especially. And I cannot tell para warga yang sedang menonton, janganlah berhari raya pula, janganlah makan karbo pula, because it is sesuatu yang kita pun look forward kepada, but you have to again reda bahawa there will be a bit of kickback, especially water retention pada 1-2 hari raya. And lepas tu, my advice is cuba stabilkannya, di mana kita tak lupa diri untuk sebulan. Biarlah beraya dengan agak berpada, supaya kita tak, my advice is, long story short, you akan naik berat badan Syawal, but cuba jangan naik lebih daripada yang kurangnya di Ramadan. So if you berjaya mengurangkan mungkin 3-4 kilo di bulan puasa kita, cuba jangan naik lebih daripada 3-4 kilo tersebut. So if you katakan lose 4 kilo Ramadan, naik 2 kilo di bulan Syawal, at least you ada overall still untung 2 kilo tersebut. But this is generally sebab kenapa majority akan naik berat badan. But yang penting is jangan lupa diri, jangan beraya setiap hari raya di bulan Syawal itu. My amalan is 2 days raya, 5 days off. 2 day raya, 5 days off. Because kita biasanya beraya di hujung minggu, bergantung kepada negeri. Masing-masing, kalau di KL is mungkin Jumaat malam, Sabtu dengan mungkin Ahad pagi ke petang. But 2-3 hari tu berhari raya lah. But then Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, di mana tak adalah rumah terbuka pun, is perhaps masa untuk menyimbangkan pola pemakanan supaya kita ada a bit of give and a bit of take lah. Saya ada satu soalan daripada Pok Tehma daripada FB, which I think has been well addressed by you just now, sebab Pok Teh tanya, dia kata dah banyak tahun dah, dia kata masa puasa dia hilang 6 kilo, seminggu 2 lepas raya dia naik balik 79 kilo. Jadi itulah dia berkait rapat baliklah dengan isu water retention sebab kita makan carbohydrate again, what Kevin has just explained just now. Tapi saya sangat tertarik lah bila Kevin highlight that dalam usaha kita untuk mengawal pemakanan kita in a way kita kena cari jalan tengah, like you don't stop yourself from celebrating, but in the same time you kena stabilkan juga cara pemakanan you, which I think sangat bersederhana lah, in a way we can say that. Satu lagi tadi you mentioned that you do like 2 days, 5 days off, 2 days on. So betul. I suppose that is one of the technique that you gunakan lah untuk kawal pemakanan. So can you share with us more what are the techniques that you use lah untuk kawal ataupun kawal pemakanan dan juga kontrol lah
kita punya Boleh. Actually, I can share satu visual. I'm not sure if I can share it here. Let me try. Share screen. I cuba share sekejap. This is kejap, nampak tak? I cannot share file window. Kejap. I try to change the settings kejap. Give me 1 minute. Okay. I try again one more time. Kalau tak, I try to WhatsApp dekat Dr. Eva. Tengok macam mana. Tak boleh. Sudah I restart pula. I try WhatsApp to Dr. Eva sekejap. Maybe dia boleh hantar dekat Dr. Syuhada. Saya ada visual yang boleh dikongsi. Rumah terbuka. So kalau kita ada peluang untuk share dekat kita punya webinar, lagi cantik lah. But I will basically cuba untuk terangkan. Basically saya akan post benda ni every year dekat social media juga. It's 8 tip elak gemuk melampau di Hari Raya. Because at the end of the day akan terjadinya, as you mentioned tadi tu, akan ada peningkatan. So 8 tip ini is not to tak beraya, it's soal membantu, elak lupa diri sepanjang Syawal tersebut. So tip nombor 1 di sini is jangan tak beraya pula. So jangan be that person yang tak nak beraya langsung. Why? Because nak kurus lama-lamanya. But biarlah kita menikmati suasana berhari raya dengan makanan-makanan yang kita ingin enjoy. So the first advice is jangan tak beraya. Nombor 2, nasihat saya is start dengan fiber and protein. Now, bila kita pergi mana-mana rumah terbuka maupun rumah sendiri, ada makanan yang sihat, ada makanan yang perhaps lebih ke arah menggembirakan, ada makanan yang mengenyangkan dengan makanan yang menggembirakan. So, penting untuk saya, Dr. Syuhada, dengan para penonton, mahir membezakan makanan yang menggembirakan dengan makanan yang mengenyangkan. Nah, dua-dua tu perlu, but jangan start dengan yang menggembirakan. Yang menggembirakan, contohnya is your kuih-muih, your biskut yang mempunyai a lot of gula-gula ringkas. Gula-gula ringkas tidak mengenyangkan. Why? Because dia punya GI Joe glycemic indexnya tinggi, dia akan menggelorakan insulin glukos darah, and nafsu akan bergelora, tak kenyang-kenyang kau. Dia umpama macam tengok wayang, makan popcorn, wayang belum start, popcorn dah habis, tak kenyang-kenyang juga. Gembira, yes, but tak kenyang. Why? Because you are fueling the body dengan simple sugar yang tak kenyang selama-lamanya pun. So, always mahir membezakan makanan yang menggembirakan dengan mengenyangkan. Yang mengenyangkan is fiber and protein. So, I always ask myself, di mana-mana rumah terbuka, tak payah tanya tuan rumah lah. Boleh tengok daripada lauk hidangan, rendang ke ayam ke daging ke, sumber protein yang bagus. Fiber tu kalau ada any kind of vegetable ke, kalau ada tu okay. And start dengan that one dulu. Jangan bermula dengan kuih-muih. So always start dengan the protein and the fiber sebelum menikmati perhaps kuih-muih yang disediakan. So walaupun sedang menanti giliran untuk ke meja makanan and kuih-muih tu di depan meja kopi tersebut, I will never start dengan the biscuit first. I will always keep it for later. But I will menanti the real hidangan dulu. Kadang-kadang ada soto ayam lah. Kita orang Johor, soto ayam is a great source of protein dengan dia punya, biasanya dia pakai ayam dada pun because mudah untuk shredded. Dalam bahasa Melayu. Sudah. Apa? Dia senang. Mudah untuk diasingkan lah. So that one biasanya pun is contoh hidangan yang berprotein bagus. So that's usually my advice. And then nombor 3 is tak perlu makan 100% sihat. So it's soal kesederhanaan. Ada pilihan makanan yang baik, ada pilihan makanan yang kurang baik. And then nombor 4, saya anggap setiap rumah terbuka itu sebagai satu hidangan.
So if kita di bulan biasa, katakan bukan Ramadan, kita ada sarapan, snack, lunch, snack, dinner, snack. So 6 hidangan. So saya menganggap setiap rumah terbuka itu seumpama satu hidangan. So if kita bertuah dikurniakan dengan 6 jemputan rumah terbuka, Alhamdulillah kita ada 6 hidangan yang kita boleh makan, which is not masalah, itu kurnia. Cuma jadikannya hidangan. Satu hidangan macam biasa, tak perlu makan terlalu banyak because kita nak again merancang hari just like hari biasa juga. So I will assume one rumah terbuka adalah satu hidangan secara umumnya dengan sasaran kalori. And I know kalori ni macamnya berdoa je lah engkau, but sasarannya lebih kurang dalam 300-400 untuk satu rumah terbuka. Kalau kita ada in this case 6 rumah terbuka, so keseluruhan sehari itu dalam 2,000 plus or minus, but kebarangkalian besar ia akan lebih, especially pada permulaan Hari Raya itu. Nombor 5, my advice is kurangkan pengambilan kalori daripada air. Because sebenarnya bagi saya dan ramai orang, kita nak look forward kepada lemang, ketupat, rendang dan kuih muih, but it's not really air yang dicari-cari. So my advice is always okay to angkat tangan dengan orang kat rumah tu and minta air kosong. Dia ada je. Cuma dia malu nak hidangkan air kosong because nanti takut kedekutnya kau bagi air kosong je. So dia always akan hidangkan air manis, but dia ada je air kosong. But you have to ask. So usually I always ask for air kosong, or I will ask for teh or kopi or kosong. Kena buat muka tak malu sikit. But in my case, orang menganggapnya because cikgu fitness kan, but untuk orang lain perhaps ia benda yang agak janggal sikit. So you have to just politely minta, tuan ada air kosong tak? Dia biasanya sure ada, cuma dia nak menghidangkan air yang paling hebat, which is mungkin air sirap ke, air oren ke, air mangga ke, but that is kalori juga. So if you nak mengurangkan kalori, my advice is stick to air yang tidak berkalori supaya the calories daripada satu rumah terbuka. Kalau 6 rumah terbuka, satu rumah you dah minum 2-3 gelas, dah mungkin 200 kalori, dah 1,200 kalori yang sebenarnya you don't really look forward to, and that you can kurangkan dengan memilih air yang berkalori kosong. Dan nombor 6, is the 20-minute rule. And this 20-minute rule is what we always sarankan dalam bulan puasa, especially bila bab berbuka, but boleh diaplikasikan kepada hari raya atau mana-mana senario. And the 20-minute rule, Dr. Syuhada, bunyinya lebih kurang macam ni. It takes 20 minutes dalam keadaan berbuka puasa, contohnya daripada suapan kurma yang berbuka puasa sampai rasa kenyang, sampai the message kenyang tu sampai, it takes about 20 minutes. So if you belasah makanan sepanjang 20 minit, kebarangkalian besar you makan jumlah yang terlalu banyak. So what I always do, berbuka, kurma ke apa, hidang lauk macam biasa, makan biasanya 10 minutes ke apa, and then I stop. Because I know the kenyang akan datang kemudian. So di dalam keadaan berhari raya juga, same thing, makan apa yang saya sasarkan, and I know, saya yakin kenyang tu akan datang nanti lepas 20 minutes. But if you makan sepanjang masa because melayan keadaan dan kebarangkalian you makan more daripada sebenarnya yang you perlukan, and so cuba amalkan the 20-minute rule untuk elak makan berlebihan. Dan nombor 7, lebih kurang sama dengan nombor tadi, is basically socialize dengan air kosong. Same thing juga bila kita rumah terbuka dengan sesiapa, dengan orang-orang, kita biasanya borak-borak panjang 2-3 jam tu, kita melayan air, bukan sebab kita haus, sebab kita nak melayan social setting. So I will always cuba melayan keadaan socialization dengan air yang kosong, supaya again tidak menambah kalori yang sebenarnya tak perlu pun. So I will always again angkat tangan ke apa kalau nak tengah-tengah borak-borak ke, and ask for teh o kosong, kopi o kosong, or air kosong. And then nombor 8 is really just keep calm and berhari raya lah. Ya, you dah berpuasa selama sebulan, biarlah you enjoy
your musim perayaan. But as Dr. Syuhada mention tadi juga, kita perlu ada keseimbangan. Dalam Islam kita ada istilah wasatiyah, di mana kita nak mengamalkan kesederhanaan dalam setiap amalan kehidupan. So sama juga kita dah menikmati bulan Ramadhan yang banyak manfaat kesihatan. Sayang kalau kita just push it aside dengan berhari raya dengan lupa diri selama sebulan. But if you nak juga berhari raya sebulan, 30 hari itu suka tinggal. Because it's hak masing-masing. Everyone di sini, saya, Dr. Syuhada, para penonton, semua orang ada kegairahan untuk berhari raya dengan cara mereka yang tersendiri. There is no right way or wrong way. Segala-gala tip di sini adalah panduan sahaja untuk membantu tuan-tuan dan puan-puan untuk menikmati hari raya dengan segembira-gembiranya, tanpa macam tadi soalan daripada Tok mana? Cari nama sekali lagi. Daripada Pok Teh Mer yang berat badannya ternaik balik, stres pula. So you don't want to be dalam keadaan where you berdepan dengan stres. So bila memahami keadaan, boleh mengawal keadaan sedikit, kita nak keseimbangan di mana yes, boleh berhari raya, boleh mengelak penambahan berat badan yang berlebihan supaya tak stres and gembira. Bagi diri saya, Dr. Syuhada, matlamat kehidupan is kegembiraan, which termasuk amalan ibadat, amalan berhari raya, senaman, kesihatan. So ia tanggungjawab setiap orang untuk cuba menyimbangkannya dengan cara mereka yang tersendiri. Ya. Okay, soalan sini we have first question here. Okay. Yep. Okay. Daripada Fazliana Ramli, dia nak tanya, I guess tin yang ada tulis zero sugar. Betul ke betul zero sugar tu? It's a good question daripada Nur Fazliana Ramli. Terima kasih kerana sudi mengemukakan pertanyaan. And yeah, if you are sedang menonton our little webinar di sini, sila mengemukakan sebarang pertanyaan yang anda ada. Tak semestinya berkenaan dengan hari raya sahaja, but dia pasti akan sangkut paut. Yeah. So soalan beliau is, adakah I guess yang tin yang tulis zero sugar betul ke? Betul. Kalau dia cakap zero sugar, memang dia zero sugar. Kalau dia cakap zero sugar added, that means biasanya macam air oren, zero sugar added, that means biasanya gula daripada buah-buah tu memang dah ada. Kalau macam I guess soft drink, tak payah sebut je nama lah, yang macam no sugar, zero calorie, memang dia zero sugar, zero calorie, but dia biasanya menggantikan sugar, gula putih ke pemanis dengan pemanis tiruan or sugar replacement. Macam aspartame ke stevia ke. Does not mean it's good, does not mean it's bad, but it means that sememangnya minuman tersebut tidak mengandungi gula dan tidak mengandungi kalori. My advice kepada Fazliana is jangan tengok depan tin tersebut, always putarkannya, baca fakta nutrisi yang ada untuk mensahkan fakta yang terpapar di depan tin, di depan packaging, and perhaps look at apakah sumber gula yang mereka gunakan sebagai pengganti. Macam Stevia is a sugar replacement, natural, tidak berkalori, but rasa manis dia tak sesedap bagi saya macam gula biasa, and sometimes digantikan dengan gula-gula tiruan. Dia ada banyak jenis macam aspartame dan sebagainya. Aspartame is artificial sweetener. Artificial sweetener, Fazliana, is basically gula-gula tiruan yang dicipta oleh manusia sendiri. So once it's artificial, masuk dalam badan kita because diminum dengan minuman tersebut, our body generally has no clue what to do dengan this gula-gula tiruan because it's not benda yang organic or semula jadi. So beban on your buah pinggang, especially your kidneys and your liver, to filter out this foreign substance, which is this gula-gula tiruan. It's the same thing dengan GMO, genetically modified, in lots of cereal and buah-buahan. It's artificial, masuk dalam badan kita. It's foreign substance,
boleh meningkatkan kebarangkalian kanser. It's carcinic. Does not mean automatically you minum sekali you akan berdepan dengan masalah. It's soal stres kehidupan. If your kidneys sentiasa berdepan dengan foreign things yang membebankan your organs, your lifespan organ akan makin pendek because every organ ada lifespan. Yang kalau kita abuse the organs dengan sewenang-wenangnya dan kita kebarangkalian akan berdepan dengan organ or kidney failure in this case dengan lebih cepat. But long story short, they don't lie. Betul, tak ada gula yang masuk if they say so. And again, always menilai, meneliti dan baca the fakta nutrisi di belakangnya untuk mensahkannya. But that's still kalau compare dengan air kosong, still air kosong Ya, kalau dia macam ni air kosong memang lebih baik. But kadang-kadang orang tu geram, dia suka nak minum mungkin air gas. So it goes back bagi diri saya, it's not soal kesempurnaan. Kita buka tingkat udara di KL pun pelbagai toksin yang kita akan inhale as well. So it's soal tepuk dada, tanya selera masing-masing. Saya yakin Dr. Syuhada, diri saya, doktor mana-mana, pakar kecergasan, warga di sini semua mengamalkan kehidupan yang ada pilihan yang baik dengan pilihan yang kurang baik. Cuma penting untuk pengguna itu memahami pilihan yang baik, pilihan yang kurang baik. Tak perlu kesempurnaan, but if nak menikmati minuman yang anda gemari, and this is again suka hati kau, it's not wrong, it's not good, it's not bad. It's about, again, wasatiyah, balance of pilihan yang baik dengan yang kurang baik supaya dia menggembirakan seseorang, which bergantung kepada bagi diri saya pilihan masing-masing. Saya just nak highlight, I think it's very interesting lah just now one among your tricks and tips untuk mengawal makanan waktu beraya tu is that I think the important key point is that how you select your food lah. Macam tadi kita ada makanan yang mengenyangkan dan makanan yang menggembirakan, and then nak treat, katakan you ada 6 rumah terbuka hari tu, that you treat those 6 as a full dia kata full course meal lah, that at one place tu you fokus nak makan satu benda je. It's not like satu rumah tu you nak makan semua. So I think that's very macam very good tips lah for us to start on. Sometimes Dr. Syuhada, the challenge is you tak tahu rumah tu hidang apa. And you cannot call and tanya, Pak Abu, rumah you makan apa? So but usually every rumah akan ada sumber karbohidrat. Every rumah ada sumber protein, rendang ke, ayam ke, apa ke. So that one usually is given. Cuma mungkin dia ada soto ke, ada lontong ke, yang itu is perhaps bonus. But if I sampai ke rumah terbuka mana-mana, sama juga kalau pergi berbuka puasa di buffet mana-mana, reka dulu apa yang ada supaya kita melakukan pemilihan yang again agak terancang. Again, bukan soal kesempurnaan, but if you dah makan rendang, lemang, ketupat, tiba-tiba ada soto ke? Ada lontong ke? Kambing bakar pun ada. Then kebarangkalian you akan makan lebih daripada yang you sasarkan. So I usually always reka dulu, just secara rambang lah, bukanlah buat notepad and bawa tulis, okay Pak Abu ada ni, nak makan apa. Doesn't have to be that complicated, but perlu ada rancangan yang pasti takkan terlaksana dengan sempurna. But at least you have a plan in terms of managing the makanan di samping menikmati musim perayaan. And sama juga dengan perjalanan di antara rumah terbuka ke rumah terbuka, rancangan tu kadang-kadang tak terjadi. Why? Because kita meluangkan banyak masa dekat rumah sini lah, jam lah, dan lapar tiba-tiba. So I will always bring macam cereal bar yang kecil dalam my pouch ke apa. So sekiranya lah jam memanjang, nafsu makan bergelora ke, I have something yang agak sihat, tak sempurna, but untuk mengalas perut,
untuk berdepan dengan perjalanan yang mungkin balik kampung jauh ke apa, and mungkin dengan senario wallahualam rumah tersebut dah habis lauk ke, I don't know kan, kadang-kadang di luar kawalan. So at least kita ada something dalam kita punya pouch as a backup plan supaya again tidak terserah kepada keadaan. But that is my way. Semua orang kena ada cara yang tersendiri untuk mengawal keadaan lah. Kita satu soalan daripada Raj Korps Ahan. Dia bertanyakan tentang intermittent fasting. Yep. Dia nak tanya pasal benefits of the intermittent fasting and how to practice it on daily basis. Yeah, it's a good question daripada Robs Ahan. Intermittent fasting, manfaat dia pelbagai, and manfaatnya banyak sangkut paut dengan amalan berpuasa Ramadan juga. Di antaranya, of course, dia wujudkan defisit kalori, dia stabilkan your insulin, stabilkan glukos darah. Bila stabilkan glukos darah, stabilkan insulin, your cravings are more in check. So, kebarangkalian nafsu yang bergelora itu is berkurangan. Amalan berpuasa juga membantu untuk membaiki masalah kolesterol as well. Berpuasa membantu untuk membaiki, menasib membantu tu it does not menjamin, but membantu untuk membaiki perhaps metabolic syndromes, ya, mereka yang ada masalah dengan metabolisme yang agak terganggu, dengan just shake things off, because our bodies are habitual, we are habitual beings. So even biologically, a lot of our body functions based on tabiat. If our tabiat is always the same, our body akan sesuaikan dirinya dengan keadaan yang sama. So intermittent fasting and Ramadan puasa is keadaan yang mengejutkan penghadaman, mengejutkan insulin, mengejutkan metabolisme, and all of this mengejutkan can help to fix perhaps perkara yang are stuck dengan just give the body a bit of a shock untuk mengejutkan and mengubah keadaan. Sama juga dengan orang yang mungkin berdepan dengan plateau berat badan, dah kurang mungkin berat badan sebelum ini, dan tiba-tiba tak ada perubahan because asyik-asyik buat benda yang sama. So diet seperti intermittent fasting or Ramadan or even keto Atkins, dia membantu untuk again shock the system, mengubah keadaan untuk cuba break through the plateau supaya the badan tu is always guessing and sesuaikan diri dengan keadaan yang baru. Sama juga dengan berhenti diet intermittent fasting, berhenti amalan puasa Ramadan, tiba-tiba badan berdepan dengan kejutan, ya, kejutan Syawal yang akan memaksa badan untuk menyesuaikan diri pula dengan keadaan yang baru. So it works in both ways. Yang paling penting bagi diri saya is sustainability, kekal dalam amalan gaya hidup sihat, supaya tak bergantung kepada fasa jangka masa pendek seperti keto, Atkins, IF or berpuasa. Berpuasa manfaat dia banyak, but it is not practical for majority individu untuk mengamalkan puasa 365 hari setahun. Ia akan menjadi minority dalam jumlah hari setahun. So penting bagi saya untuk seseorang tu mahir mengawal keadaan secara umumnya from a general lifestyle perspective, and then selit special occasions like Ramadan, IF untuk just mengejutkan keadaan or perhaps to break through certain things. Yeah, but IF, intermittent fasting, is not benda yang baru. It's been around for, I think, since the 60s or 70s. Cuma agak popular dalam 5-6 tahun yang lalu. I think thanks to social media especially. But beza IF dengan Ramadan ketaranya is that intermittent fasting still membenarkan minum air dalam keadaan berpuasa mereka. So you can even drink kopi kosong, teh kosong, air kosong. Di manakala Ramadan kita, of course, tak dibenarkan minum bendalek. So that one changes the dynamics, terutamanya dari segi kebolehan untuk bersenam and tak boleh bersenam. Okay, and then Akidah, dia juga bertanya tentang kawalan pengambilan nasi. Katanya dia start puasa sampai sekarang dia berjaya turunkan berat badan sebanyak 2 kilo.
Tapi dengan makan sekali je nasi. Lepas tu dia bertanya pada Kevin, boleh ke diistiqomah masa raya dan seterusnya ikut diet makan nasi sekali untuk kekalkan berat badan ideal? Firstly kepada Puan Akidah, tahniah diucapkan kerana berjaya mengurangkan 2 kilo dalam bulan puasa kita. And yes, tak ada masalah untuk Puan Akidah teruskan amalan tersebut untuk makan jumlah nasi yang Puan Akidah dah amalkan dalam bulan Ramadan ini. Cabaran berbeza, of course, because of rumah terbuka dan sebagainya. But kalau tak nak makan sumber karbohidrat dengan banyak, because sumber karbohidrat is not just nasi. It's soal lemang, ketupat, nasi, mungkin roti ke, bihun ke, mi ke, biskut ke, kuih ke, semua itu adalah sumber karbohidrat yang mempunyai bukanlah the same profile nutrisi, but semuanya adalah sumber karbohidrat yang bagus, yang membekalkan tenaga, but juga mempermainkan insulin dan takungan air. So if Puan Akidah rasa boleh dan ingin makan dan ingin beristiqamah untuk makan nasi sekali sehari sahaja, itu adalah hak milik dan pilihan Puan Akidah. Tapi sekiranya tidak berjaya dan terjerumus terpengaruh dengan kemeriahan di bulan Syawal dan makan katakanlah 2-3 kali pun, tiada penghalang untuk mengekalkan atau mengurangkan berat badan sekalipun, because berjayanya atau kurang berjayanya seseorang untuk mengekalkan berat badan is not soal nasi semata-mata. It's not soal karbohidrat semata-mata. Yang menentukan naik turunnya berat badan adalah jumlah pengambilan kalori secara menyeluruh dalam sehari berbanding dengan aktiviti kita, termasuk pengambilan daripada air manis yang juga bergula ataupun berkarbohidrat. Tak salah. And even semalam baru saya ada lepas sesi bersama dengan satu pengeluar produk gula perang, dan objektif sesi tersebut is untuk menunjukkan atau menerangkan kepada orang ramai is tak salah makan benda yang manis. It's soal kesederhanaan, and it's soal mahir mengenal pasti kandungannya, mahir mengenal pasti keperluan diri supaya tak takut. Ramai orang takut makan benda yang manis, takut dengan gula, takut dengan ni. Why? Because mereka tak faham. Bila tak faham sesuatu, takut. Because benda tu not sesuatu yang mereka memahami. So bagi diri saya, kejayaan dalam mana-mana bidang, tak kiralah keagamaan, kekeluargaan, kewangan, kesihatan, is soal pemahaman supaya kita boleh mengangkat benda tu dan mengawal gerak-gerinya tanpa perlu rasa takut. But tanpa pemahaman asas, and bagi saya, everything is about fundamental understanding. Once kita ada pemahaman asas, mudah untuk mengawalnya, but you cannot control sesuatu yang anda tidak memahami. And it's the same thing dengan intermittent fasting. Same thing dengan perhaps keto dengan Atkins. Yes, you boleh elak nasi. Yes, you boleh elak karbo. Yes, you boleh elak makan dalam waktu yang tertentu. But the biggest problem bagi majority orang is tak lama. You cannot do it for forever. It's only biasanya untuk jangka masa sebulan atau jangka masa yang tertentu. And that is the problem, because kejayaan dalam mana-mana bidang is not soal jangka masa pendek. It's soal rest of your life. That is the pokok yang utama. So if I were bersama dengan Puan Akidah, I would always perhaps, yes, you can makan sekali sehari, but tak salah juga makan 6 kali sehari. So if I go 6 rumah terbuka, I would probably berdepan dengan 6 sumber karbohidrat dalam setiap rumah terbuka itu. So ada 6 kali makan karbohidrat. But I will ask myself, okay Kevin, okay, where is my carbohydrate? Okay, nasi karbohidrat, buah karbohidrat, air ada karbohidrat. My sasaran untuk setiap rumah terbuka is lebih kurang segenggam tangan karbo. That's my target. Every rumah terbuka or every hidangan, even sekarang pun untuk katakanlah di luar Ramadan, sarapan, lunch ke dinner ke snack ke, my sasaran karbohidrat sekali makan is segenggam tangan. Tak semestinya nasi segenggam, can be cereal segenggam, roti guling 2 keping segenggam, can be buah sebiji oren segenggam juga. So
That is my target untuk karbohidrat sekali makan. But if I nak makan buah sikit, minum air manis sikit, nak makan nasi sikit, I cannot makan nasi segenggam. Why? Because saya nak minum air manis juga, saya nak makan buah juga. So kena ada give and take supaya gabungan pilihan karbo, air manis, buah and nasi, gabungannya visually lebih kurang segenggam tangan. So again, jangan takut dengan karbohidrat. Perlu ada pemahaman, which perhaps is sesi yang berbeza, because they can be quite complicated untuk menilai keperluan and quantity. But long story short, for Puan Akidah, ia pilihan Puan untuk meneruskan amalan tersebut. But di ketika Puan rasa macam stres and dah tak boleh nak mengamalkannya, jangan give up and terus tenggelam dalam lautan yang dalam. Again, perlu menanamkan ilmu untuk menyesuaikan pemakanan yang baru dengan keadaan yang baru. And again, tak salah makan 6 genggam tangan dalam sehari untuk sumber karbohidrat yang pelbagai and perhaps sumber karbohidrat yang bagus. No, bagusnya macam ni. Bayangkan roti putih sekeping, roti perang sekeping. Yang mana yang lebih berkalori tinggi, roti putih ke roti perang? It's the same je. So calorie wise, roti putih sekeping, roti perang sekeping sama. It does not mean you boleh makan roti perang lebih banyak walaupun dia ada manfaat yang tersendiri. Now why the roti perang tu lebih baik daripada roti yang putih is because the glycemic index roti perang, because dia ada fiber dan kompleks carbohydrates, dia punya glycemic index GI Joe-nya lebih rendah, lebih mengenyangkan walaupun kuantiti kalorinya sama berbanding dengan gula ringkas dalam roti putih. Ada kalanya bagus makan gula yang ringkas. Ada kalanya bagus makan roti ataupun kompleks carbohydrates. Bilakah waktu yang sesuai untuk makan gula yang ringkas? Bila you perlukan tenaga yang cepat. Bersukan ke, ada riadah, badminton ke apa. Kita tak nak tenaga yang perlahan, kita nak tenaga yang cepat. That's why tak ada minuman isotonic, ada sports drinks yang berglukos ringkas. So again, ini soal pengguna memahami asas nutrisi and bila berdepan dengan produk-produk di dalam pasaran yang tak salah untuk dilanggan, memahami pros and cons and di manakah keadaan yang sesuai untuk menggunakannya. Nasi tak bersalah. That's the punchline lah. Yelah, I think sebab maybe sebelum ni kita ada kurang pemahaman tu, so kita tak very mindful lah kot in terms of the kind of food that we take. Dan kita makan maybe ikut nafsu lah, bukan kita tak betul-betul tanya why do we eat certain thing, kenapa kita perlu makan certain thing. So again the pemahaman tu memang sangat penting. Cumanya in terms of kawalan pengambilan tu kan, sebab sekarang ni kita daripada bulan puasa and then we move into raya where kita in a way kita go back to our routine. Tapi cumanya I think the challenge is macam mana kita nak pace ourselves nak start going back into makan in terms of kita punya eating pattern or maybe exercising punya behaviour kita macam mana. Sebab just now you said kita tak mau we do things in a bulk, over short term period of time. Tapi dalam jangka masa yang panjang kita ke laut lah boleh cakap. So macam how to pace ourselves tu? It's a soalan yang sangat mendalam and sangat penting because change takes time. And it's not easy untuk seseorang tu mengubah tabiat dengan tiba-tiba. It's the same thing dengan permulaan Ramadan tu, not easy. But ia paksaan because ia adalah hukum agama kita kan. So no choice. But the beginning of Ramadan is hard. But masuk minggu yang kedua, ketiga dah macam biasa pula. So once we get out of Ramadan, tak ada paksaan. So it's up to the individual untuk mengubah tabiat yang perhaps ingin dibangkitkan semula
And this is where individu tu perlu ada disiplin and perlu ada komitmen terhadap wasatiyah diri sendiri yang as Dr. Juadah mentioned melibatkan senaman juga. So for me, as an example, first day raya tak ada senaman. Biasanya because sibuk dengan menziarahi my family, my wife's family, so kira the full day tu quite padat, takkan tiba-tiba nak keluar senaman pula. Kurang ajar. So usually every year Syawal, every year without fail, second raya I terus bersenam. It's my sort of macam break the habit, break the plateau ke apa. So second day raya I must exercise and I make it a point, because if you tangguh benda tu, then it creates a lot of conflict dalam diri you, and the longer you do not do it, the harder it is to say memulakannya. It's the same thing dengan azam tahun baru. It's the best thing to start now. Start 1st January, 2nd January. Now in the future tu wallahualam lah. But if you tak mula dengan dalam minggu pertama tu, kebarangkalian besar, it will be hard to suddenly have that buka buku baru punya frame to start tabiat yang you perhaps izinkan. So penting untuk seseorang macam diri saya menyediakan ruang. Menyediakan ruang tu maksudnya if I berazam, in my case untuk bersenam hari kedua hari raya, I must make sure pagi tu agak lapang. I cannot memenuhkan pagi itu dengan pelbagai aktiviti di mana nak selit senaman tu menjadi macam benda yang sukar. So pengurusan masa penting. And pengurusan masa dalam macam saya just tinggal di KL dalam hari raya pun berbeza kalau kita tinggal di rumah sendiri berbanding mungkin berhari raya di rumah your in-laws ke, rumah mak saudara ke, di mana keadaan tu perhaps di luar kawalan sikit. So if you dalam keadaan di luar kawalan, then my advice is tak perlu nak memaksa diri yet. Tunggu where you can take control of the time bila you mungkin kembali ke rumah, and if let's say you seminggu keluar ke kampung and then hari yang ke-8 balik katakanlah di Kuala Lumpur ke di Penang ke, balik ke rentak yang kerja yang asal, terus make it an effort untuk kickstart and selitkan your activity, in this case senaman, supaya you tak tangguh. Once you procrastinate something that you rancang untuk mewujudkan, it creates a lot of negative reinforcement dalam kesihatan mental diri. Because diumpama macam aku gagal dalam kejayaan untuk, in this case, nak bersenam, and then it creates a lot of stress. So pengurusan masa, saying no penting juga, supaya kalau orang ajak tu kena say no. Why? Because saya dah rancang benda ni, I can come perhaps a bit later. So tak salah untuk menolak undangan dengan cara yang baik sekiranya ia perlukan pengkhususan masa untuk sesuatu yang penting untuk kesihatan kita secara umumnya. Same thing juga dengan menunaikan solat waktu, perlu pengurusan masa untuk menunaikan solat Zuhur ke Asar ke Maghrib ke dalam keadaan kita ke rumah terbuka dan sebagainya. And it's the same thing juga dengan senaman. It needs a bit of communication, pengurusan masa, and learning to say tidak kepada perhaps perkara yang mencundangkan kita ke arah yang perhaps tak diharapkan. But not easy. And this is perjuangan sepanjang hayat Dr. Syuhada, because life is not easy. Life sentiasa agak bergelora, and it will not be 100% seperti mana yang kita rancangkan. But yang paling penting is that we have a balance of perkara yang dijayakan, perkara yang boleh dibaiki. Because if life is easy, boring pula. And if life is mudah tu tak menghargainya. So it's cabaran kehidupan untuk mengawal pemakanan, cabaran kehidupan untuk mengawal senaman, cabaran kehidupan untuk mengawal kesihatan mental, cabaran kehidupan untuk mengawal pengurusan masa. But it's fun because it is cabaran. And jangan takut dengan istilah cabaran, walaupun katakanlah you gagal. Katakanlah tadi yang Pok Teh gagal untuk mengekalkan berat badan, don't give up.
as long as you don't give up, you cannot fail. And sahutnya sebagai cabaran kehidupan, because you can berjuang kepada kesihatan diri. And the good thing about kesihatan diri, generally speaking, it is dalam tangan diri sendiri untuk mengolahnya. Berbeza dengan cuaca, dengan COVID, pandemik, perang, politik, semua tu di luar kawalan. But kesihatan is kau nak ke tak nak. Kalau kau nak, yes, as Dr. Syawal mentioned, you have to get the ilmu yang dikukuhkan, perlu ada pengalaman, perlu ada percubaan, perlu ada gerak-geri untuk menjayakannya buat diri sendiri. But because there is nobody yang boleh menjayakannya buat seseorang melainkan diri sendiri. Sebab itu saya rasa macam maybe kita kena ucap tahniah lah pada kita punya participant today kan. This is for them to be here is a sign, a good sign lah untuk mereka ni untuk to go about or to practice a healthy lifestyle kan. Betul ke Ben? Betul. If you are watching this right now, that means you are still here. You are fighting. You ingin membaiki diri. You because nobody mempunyai kesihatan yang sempurna. Tiada keperluan untuk rasa malu untuk perhaps berdepan dengan kelemahan diri. If you sedang berdepan dengan berat badan yang berlebihan, contohnya, it is peluang kurnia yang begitu hebat untuk you berjasa kepada tubuh untuk mengurangkan berat badan. Berbeza dengan mungkin Dr. Syuhada yang dah kurus, cantik, yang tak mempunyai that kurnia untuk berjuang dengan cara yang begitu. So all of us, you cannot look at masalah as masalah, look at masalah sebagai kurnia, because the masalah forces you to make changes pemakanan, changes gaya hidup yang positif, bukannya benda yang jahat. And makanan is not masalah, makanan is kurnia yang disalahgunakan sehingga menjadi masalah. But jangan menilai makanan sebagai masalah, because it is a blessing yang sangat awesome. Exactly. Maybe kita boleh tengok soalan daripada Firdaus. Again pasal pemakanan juga. Dia ada concern pasal kandungan minyak dalam makanan, especially juadah raya ni lah. Kalau ada rendang, sup daging, tambah kalau sup gearbox tu lagi lah kan. So macam mana kita nak kawal makan tersebut, walaupun sebab dia kata nak makan macam-macam, tapi makanan yang dia nak makan tu berminyak. Yeah, my advice, this is just okay now. Macam ketupat tak ada minyak, lemang. Ketupat dari sini minyak. Kita ada ketupat pulut. Ketupat yang biasa punya yang just ketupat nasi. Ketupat nasi dia tak ada minyak. So and then lemang ada minyak, fine. Now rendang dengan ayam ke daging ke ada minyak. So what I do normally I would go for the ketupat nasi, lemang 1-2 potong. So usually nak rasa kedua-duanya lah. So gabungan kedua-dua tu will be my segenggam lah. Then for the protein yang ada minyak dengan rendang pelbagainya, I usually kalau let's say ayam, always go for ayam dada. So I would cari dalam take your time, Firdaus, carilah ayam dada yang ada dekat situ, because ayam dada dia punya isi dia agak bersih, satu, and berbeza dengan mungkin drumstick dengan kepak yang lebih lemak isinya. So that one at least dah kurangkan sikit daripada minyak. And then kuah-kuahnya, my advice is jangan banjirkan your pinggan. Ambil just secukup rasa. And secukup rasa for me and Firdaus and Dr. Syuhada semuanya berbeza-beza. But again, you can look at balance. At least dapat rasa. But if you're worried about the kandungan minyak and you know the kuah tu berminyak, again, jangan ambil perhaps dekat lapisan atas, because the minyak tends to float. So you can perhaps tolak the oil to the side, especially kalau sup ke apa, and try to get as little oil as possible, but dia akan ada minyak juga. And even daging as well, look for potongan daging yang agak bersih, yang kurang lemak. So usually I dengan tak malunya usually will
will look for pieces of potongan daging yang agak bersih, and I will make sure I will get my ayam dada, at least so that you dapat mengurangkan lemak where you can without again going terlalu extreme and tak beraya pula. Yeah, that's my general advice lah. Okay, And if you maybe have we like can go to the teh, next. yeah, kalau one more, kalau teh Firdaus, if you tak nak lemak daripada tea, again jangan minum teh yang bersusu, yang cream and all. Just go for again air kosong, or teh or teh kosong. So if you don't want to have extra again lemak daripada hasil tenusu. So again, mengenali sumber makanan tu penting, and then you kena tepuk dada yang mana yang you betul-betul inginkan, and yang mana yang perhaps tak perlu ada pun tak apa. Kalau green tea macam mana, Kevin? Is it better than black tea? Basically every tea, there's herbal tea and non-herbal tea. The herbal tea basically tidak berkafein. The non-herbal tea macam black tea and green tea and teh and all, that one is berkafein. So every tea tu generally ada kebaikannya dari segi dia punya antioksida, zero calorie in general. Even if you take teh sekalipun without tambah gula and creamer, kalorinya pun kosong juga, and rasa pahit teh tu dia agak mengenyangkan naturally, and teh is a natural laxative juga. So teh is good, but it doesn't have to be green tea. Just minum latte yang you rasa you enjoy, and if you tak suka teh yang pahit, pun tak salah untuk you masukkan brown sugar ke, white sugar ke, apa ke, untuk just rasa manis sikit. Satu paket gula macam dekat Starbucks ke mana-mana is about 5 gram. Why is 5 gram? The packaging will say 5 gram. 1 gram is 4 calories. So 5 gram is 20 kalori. 20 kalori dalam gambaran keperluan seharian tak banyak. So jangan takut dengan sepaket gula if you rasa nak ada. But if you have 2-3 paket, 6 rumah terbuka dah 18 paket, that is the problem because it is terlalu banyak. So yeah, pilihan and moderation tu is penting. Yeah, because Raj Kop Ahan is asking again about green tea, whether it helps us reduce weight or not. And also dia bertanyakan tentang what kind of exercise is really helpful for weight loss. Green tea, it's not as simple as to say green tea helps to lose weight, yes or no. Kadang-kadang when you berdepan dengan all of these herbal teas and produk-produk jualan social media, dia punya janji tu is memang melampau because they want to sell you a product. But let me say this. If you tak jaga makan and you tak bersenam, you minum latte yang paling hebat sekalipun, you will not lose weight. If you jaga makan, tak bersenam, tak minum teh, boleh kurang berat badan. If you jaga makan, you bersenam, tak minum teh, pun boleh kurang berat badan. If you jaga makan, bersenam, minum the tea, dia mungkin boleh mempercepatkannya sikit because of the caffeine, tingkatkan metabolisme. So, dia menggalakkan atau membantu, but it is very small dalam gambaran pengurangan kawalan berat badan yang sangat besar. It's not as simple as minum teh yang paling natural, paling herbal, paling hebat and kurang berat badan begitu sahaja. Kalau ia semudah itu, tak perlu kita ada webinar panjang lebar seperti ini. Tak perlu kita berdepan dengan masalah obesity. But makin produk keluar, still makin meluas masalah berat badan, makin bermasalah gejala masalah berat badan seluruh dunia. It's because of the malnutrition, makan berlebihan. So my advice to Ahan is control quantity pemakanan. Nombor 2 is aktifkan gaya hidup. That's the paling penting. And then nombor 3, boleh select and mempergunakan pelbagai produk-produk yang ada. Kalau nak, tak salah untuk mengguna. Whether it is teh ke, lemon juice ke, and what not, untuk just supplement perkara that you ingin
selit dalam gaya hidup anda. But you cannot mendahulukan the produk sebagai penentu berjaya gagalnya. Jangan diperguna oleh janji-janji manis pengeluar-pengeluar produk yang of course ingin mempromosikan produk mereka. They don't lie to you, but they mempermainkan keadaan. How? They will say things like membantu tingkatkan metabolisme. Betul? No, but the problem is ramai orang tak tahu what is natang metabolisme pun. It sounds macam wow, membantu meningkatkan metabolisme. But even if I do this also membantu tingkatkan metabolisme, because metabolisme is just pembakaran kalori seharian. So everything I do is meningkatkan metabolisme. Even if I clip my eyes pun meningkatkan metabolisme, because everything I do needs energy and dia membakar tenaga. So it is so subjective to say meningkatkan, because meningkatkan sejauh mana? 1 kalori ke, 2 kalori ke? But scientifically, even if it is 1%, meningkatkan, membantu. But it's not going to solve your problem. I always get angry, Dr. Syuhada, if I come across all of these, iklan yang says menyembuhkan sakit lutut. There's no such thing as menyembuhkan sakit lutut if your lutut has a structural problem just by minum teh ke, sapu lotion ke. If your tendon ligament ada koyakan, there is nothing you can do dengan minuman ke apa. It needs to have physiotherapy, mungkin pembedahan. You cannot memulihkan tendon yang terputus atau sakit sendi dengan hanya makan ubat sahaja, sekiranya dia perlukan rawatan yang tertentu. But a lot of people are desperate, and the products usually taklah mahal sangat, even like teh when it's very cheap. So the idea untuk melaburkan duit tu is very mudah, but the penyelesaian is not as simple as that. Yelah kan, macam I don't think that macam going for a quick fix is the solution lah. That I think with dengan amalan hidup sihat ni, it takes effort, and dia tak datang bergolek macam tu je, that you have to work for it lah. That's why I like Norita Bujang punya soalan. Norita Bujang bertanya kepada Kevin, dia tanya pasal bagaimana mendapatkan berat badan ideal. Sama ada boleh kita mula buat melalui weightlifting supaya body akan nampak lean? Okay, it's a very good question daripada Norita, and senaman bebanan selalu menakutkan ladies, because ladies tak nak gagah perkasa sadar tiba-tiba. And weightlifting ni ada perhaps dua kategori yang kita boleh umpamakan. Satu is dengan menggunakan beban dumbbell dan sebagainya, and yang kedua is just dengan beban badan diri sendiri. And this berbalik semula kepada soal metabolisme sedikit. Di hari yang tua, Norita, metabolisme biasanya akan mengurang. Why? Because di usia yang lebih tinggi, disebabkan hormonal changes, badan kita akan kehilangan otot. Dan kita kena bayangkan otot ni macam umpama horsepower kereta. Kalau kita ada kereta Ferrari dengan kereta kancil, dua-dua kereta engine on, dua-dua kereta tidak bergerak, which car akan bakar lebih banyak minyak walaupun tak bergerak? Si Ferrari. Why? Because horsepower engine dia is lebih kuat, otot dia banyak. So if you have more otot, naturally pembakaran kalori seharian you is lebih banyak. That is why men usually burn calories dengan lebih banyak versus wanita yang mempunyai ketinggian dan berat yang sama. So otot ni sangat bagus. And terutamanya untuk melawan keadaan proses penuaan, bagi diri saya hukum senaman rintangan atau bebanan is sunat muakkad ke wajib ke apa, because kita nak melawan kehilangan otot tersebut supaya di hari yang tua kita cergas, kita kuat, kita boleh mengaktifkan diri untuk kualiti kehidupan yang kita harapkan, bukan lemah, tak bermaya, duduk dekat sofa sahaja and serah diri kepada aku dah tua nak macam mana. So that is one thing. Now nombor dua, di dalam proses penurunan berat badan, Norita, mustahil that you just lose lemak.
You cannot just kurangkan lemak sahaja, you will kurangkan lemak, air and otot juga. So you cannot just lose berat tanpa kehilangan otot. So the idea macam you mention tadi, you nak melakukan senaman bebanan dalam proses penurunan berat badan bukan kerana nak menambahkan otot, but to minimize muscle loss, supaya as you mention betul, untuk kekalkan shape yang ramping dan lean dan bukan kurus kering. Because if you kurangkan berat badan tanpa senaman bebanan, you will lose lebih banyak otot yang sebenarnya you harapkan, and you takkan perhaps dapatkan bentuk badan yang you sasarkan. Yeah, so I sangat galakkan everyone to melakukan senaman bebanan. Jangan takut, but dia perlukan teknik. Teknik untuk menjayakannya. And if you join any of our programs virtually ke tak virtual ke, we always focus kepada kualiti senaman untuk mengenali beban dumbbell yang sesuai, pernafasan, tempo pergerakan, posture, supaya dia memberikan impact yang diharapkan and bukan perhaps, stress lagi sendi badan dan sebagainya. Because bila berdepan dengan beban, perlu menghormati risiko yang kebarangkalian berdepan dengan mengangkat beban yang akan stress and strain our muscle. Yeah, but Norita, please melibatkan senaman bebanan, and jangan takut angkat beban yang besar. When I say besar, it is subjective kepada kebolehan seseorang, but a lot of ladies, especially in our program, they are terlalu manja dengan dirinya, selalu angkat dumbbell drumstick sahaja. But if you mengangkat dumbbell drumstick, you get no rangsangan pemangkin senaman yang diharapkan, and your body will not adapt to the workout. So you have to learn to mengangkat beban yang mencabar diri anda, supaya the workout gets you the catalyst to make the body become, lebih stronger, lebih ramping dan sebagainya. So jangan terlalu manja. Kalau you manja, your body will not change. Same thing je. Okay, thank you so much. Seterusnya, mungkin satu lagi soalan daripada Ahmad Dins. Soalan dia panjang sikit. Dia kata, Coach nak tanya, saya selalu sahur dengan tol oat. Kuantiti yang saya selalu buat adalah 8 sudu makan, tol oat yang direbus, kismis 40 biji, almond 10 biji, cashew nut 10 biji, and then full cream milk. Is it too much or need to reduce the quantity? Sebabnya I do not know how to calculate the calorie intake. So maybe you can share with us how to calculate Boleh? the calorie. So it's a very good question daripada Ahmad. I'll call you Din. So it's a good question because walaupun kalori ni is benda yang remeh-temeh, yang ini berapa, yang itu berapa, whether you like it or not, kawalan berat badan mempermainkan kawalan pengambilan kalori, mempermainkan pembakaran kalori semasa bersama. So one way or another, calories tu is sesuatu yang you ingin mengawal. That doesn't mean you have to kira dengan setepat-tepatnya hari-hari. I pun don't count calories, but I mahir untuk menilai kalori. And if you tak pernah cuba untuk menilai, memang agak remeh-temeh. Almond tu berapa, cashew nut tu berapa, susu tu berapa. But I janji dengan Din, I janji dengan orang ramai that if you do this for seminggu dua, hari-hari makanannya lebih kurang sama je. And then you dah tahu, okay, yang ni berapa, then it becomes benda yang agak mudah. Same thing dengan shopping kau. Katakanlah you dibesarkan di dalam gua, di mana-mana, tak pernah keluar gua, tiba-tiba lepas 20 tahun beli KLCC. You tak tahu harga Hugo Boss berapa, harga Bata berapa, harga ni berapa. But because you dah shopping berpuluh-puluh tahun, you know daripada jauh, kedai ni harga sekian-sekian, harga ni sekian-sekian, because you ada kemahiran. But you tak perlu kira and buat carta untuk setiap perkara because you ada pengalaman. So same thing dengan the calorie. So long story short, can we highlight the question again, pihak technical, so I can see again? Yeah, so basically we go step by step. So now roll oats, 8 sudu. I'm not sure 8 sudu, Din, how tinggi the sudu is. So besar sudu mana? I bayangkan let's say lah
kurang segenggam, ya, segenggam tangan saya or a small bowl ke, it's lebih kurang 150 sudah. Let me just write things down di sini, ya. So 150 calories from the oats. Then kismis pun bagus, but berkalori juga. I would imagine dalam 40 biji kismis pun is probably close to about 100 calorie as well. Even kurma sebiji macam medjool is about 60 calorie. So if I know a medjool calorie is about 60, kismis tu 40, maybe it is 1.5 2 kurma, it's about maybe 100. Then almond, one almond is about 10, so that one is 100 calorie juga. Cashew nut pun lebih kurang 100, ya, 10 per kacang. And then full cream milk, I'm not sure how much susu yang you banjirkan your mangkuk dengan, but I bayangkan macam just sebelum the oats tu terapung. So if it's full cream milk, it's quite high. Kalau susu yang lemak rendah is about 110. So I'm just using common sense. If it's full cream tu lebih tinggi sikit. So I bayangkan maybe dalam 160 calories juga. So this one will give you a total of about 610. About, based on my calculation, about 600. Now, it does not mean that it's ngam 610 calorie because Kevin Zari said so. It's going to be plus or minus 10%, depending on, jumlah pengambilan. But at least you have an educated guess. And if you don't know how to get started with this, just Google. Yeah, you can just Google. Okay, kismis. Kismis dalam bahasa Inggeris apa? Kismis. Oh my God. What is kismis in bahasa ni? Raisins. Oh my God, raisins. Fail. Calories. So let's say calories, 50 raisins. Okay, they put 50 raisins at about 80 calories. I put 100, so let's say 80 lah. So yeah, it's plus or minus 10%. So you will be in the lingkungan of about 550 to 650 calories. For sahur, it's okay, my opinion, because you only makan sahur, berbuka, and mohre. And even if you have 600 kalori untuk sahur, 600 kalori untuk berbuka, is baru 1,200, and then mohre another 400, is only 1,600. So for me, long story short, it's okay. I would perhaps, if I were to do anything for you, I would tell you to change the full cream milk to low-fat milk. Which will help you with the fat, because again, calories come from 3 sumber. 1 gram karbo, 4 kalori. 1 gram protein, 4 kalori. 1 gram lemak is 9 you. That's why benda yang berlemak, kalori dia is lebih tinggi. And that's why badan kita simpan lemak and does not simpan karbo. Because 1 gram lemak can simpan 2 kali ganda lebih tenaga berbanding dengan carbohydrates and protein. All right, so yeah, that's it for the calorie calculation. I hope Ahmad Din is clear pasal kalori punya calculation ya. Saya sini pun baru belajar. So thank you for the question Ahmad Din. Satu lagi soalan daripada Husnaida Abdul Manan. Dia bertanyakan tentang overnight oats. Campur dengan potongan buah-buahan semalaman, adakah masih kekal berkhasiat jika diperah? Yes, dia punya khasiat tu tak ke mana, and sometimes dia punya gula tu lagi caramelized. That is the beza. Contohnya macam the difference between white sugar and brown sugar. The white sugar tak ada molasses. The brown sugar ada molasses yang warna kecoklatan tu. That one gives it the warna perang semula jadi, yang dibuang dalam the white sugar. Now white sugar kalori 1 gram 4. Brown sugar pun 1 kalori 4. Does not mean the brown sugar is necessarily better, but the caramelized taste of brown sugar, which is the same thing that you will get from overnight oats, dia macam caramelizes the sweetness, dia cepat puas. So contohnya, the change from from white sugar to the caramelized sugar, you dapat kepuasan manis lebih cepat
dengan mengambil, in this case, brown sugar versus the white sugar. And for the overnight oats, it's because again, even the pisang katakanlah you masukkan, it will caramelize as well the gula, and dia punya manis tu lebih cepat puas. Walaupun kalorinya is the same and khasiatnya is masih ada. And yeah, very, very, very good thing to do kalau you rajin untuk buat overnight oats. But remember again, a lot of the ingredients berkarbohidrat. Your buah is carbo, oats is carbo, a lot of the ingredients berkarbohidrat. So again, stick to segenggam tangan seboleh-bolehnya. But it's a great way untuk mendapatkan pelbagai khasiat, because every buah ada khasiat yang tersendiri. That's why I always say the best buah is kepelbagaian. And if you use yogurt for your overnight oats too, untuk just again, have a bit of different flavors, try to look for low fat yogurt supaya you kurangkan the fat, and try and go for high protein yogurt. Kalau you nak, mungkin lebih mahal sikit, but you get a bit more nutritional value from the protein yang kadang-kadang tak ada dalam the overnight oats dengan kuantiti yang kita harapkan. Okay, I think daripada soalan ni macam memang banyaklah soalan in terms of weight loss, in terms of the food selection and all. I think untuk kita punya penonton, if you have the chance, maybe boleh lawatlah kami punya Facebook Department of Community Health. But di situ anda boleh dapati banyak rakaman daripada siri webinar yang sebelum ini yang banyak bincangkan tentang amalan pengurangan berat badan. Kita ada, I think in siri 2 where we talk about weight loss 101 if I'm not mistaken. So mungkin boleh rujuklah daripada kami punya rakaman sebelum ini. I think it's close to 11:30 now, and times really run fast. Sekejap je kita punya discussion ni, almost 1 jam setengah. So I think Kevin, do you have anything to say before we end this session? Because I believe that everyone banyak belajar daripada sesi ni. Yeah, for me, first and foremost, again, thank you so much kepada Dr. Syuhada and USM and semua penonton kerana sudi bersama dengan kita untuk diskusi, untuk berdepan dengan kemeriahan di Hari Raya itu nanti. Saya harap that the sesi perkongsian itu penuh bermanfaat buat diri anda, especially untuk memperkasakan diri, untuk mengawal gerak-geri kesihatan diri. Saya mendoakan amalan Ramadan anda sempurna dan semoga dapat meriahkan Hari Raya dengan segembira-gembiranya bersama dengan keluarga tersayang. Jangan terlalu fokus atau gairah dengan nak perhaps makan sempurna sangat. Biarlah ada kesederhanaan dalam pilihan makanan yang sihat dengan makanan yang perhaps menggembirakan diri anda. And if you have any other questions for me personally, always feel free to reach out to me dalam pelbagai ruangan social media or join our program. Kita ada program cabaran 30 hari Syawal nanti as well, yang akan bermula pada 12 Mei bersama dengan saya. It's virtual, hanya perlukan yuran komitmen RM50 sahaja yang akan dipulangkan sekiranya anda berjaya untuk memberikan komitmen. A lot of fun, very educational, untuk again menerapkan ilmu kepada anda supaya tak perlu bergantung kepada saya dan tak perlu bergantung kepada perhaps Dr. Syuhada as well. Yang paling penting dapat bergantung kepada diri sendiri. Dan dengan itu, without spending too much time, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya kepada anda semua dan maaf zahir dan batin. InsyaAllah saya doakan semua penonton dan saya sendiri pun dapat amalkan benda yang kita dapatlah, ilmu yang kita dapat pada hari ini. Dan daripada komen pun ramai yang nak bawa ayat kosong ni waktu rumah terbuka. So I hope insyaAllah. Okay, so for myself,
mewakilkan seluruh warga Department of Community Health mengucapkan selamat Hari Raya dan juga berbanyak-banyak terima kasih kerana menyertai kami pada hari ini. Hopefully insyaAllah kita berjumpa lagi dalam sesi di masa hadapan. InsyaAllah Kevin akan bersama kita lagi insyaAllah. So thank you so much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya. Waalaikumsalam. Thank you so much.